guys, assalamualaikum. So hari ni kita berada di Avilion Admiral Cove Portisen. So hari ni kita, weekend ni kita memang all out. Kita nak just have fun and relax kat Portisen, because it's the nearest in Kuala Lumpur. Nak pergi tak nak? Actually kita baru je balik daripada makan, and sekarang kita on the way nak pergi mandi. Aku nak bawa anak aku pergi mandi dekat swimming pool, and then after that kita check out, and kita akan start venturing into around the place around here. And definitely petang ni kita nak pergi mandi laut. Aku macam dah lama sangat kalau tak pergi mandi laut, dah lebih. Oh my god, I don't know lah. Even before pandemic pun memang dah lama sangat tak pergi laut. So I'm so excited for that. I've seen and I've smelled ocean just now. So I'm very excited. Let's go. Kita pergi mandi dulu. Lihatlah rakan-rakan. Ini betul rakam. Sekarang ni sebenarnya kita nak kan? Okay. Ya, tu rakam. So sekarang ni kita nak tunggu our turn untuk kita mandi dekat swimming pool, because eventually we have to book. Tadi kita lalu kita tak tahu pula kena book kan. So macam okay, takpelah. We have to wait about half an hour like that, because kita punya timing is 10:20. I'm very excited for that. Nak bawa budak pergi mandi dulu sebelum kita orang pergi mandi dekat laut. And yeah, we are ready. We are totally ready, guys. Look at that. Agak saya. Aku nak bawa korang pergi dekat kawasan yang ada apa tu? Kawasan yang ada kapal. Saya nak pergi sana, aku tak tahu, tapi aku akan bawa korang kejap lagi. Aku malas nak pergi sana lagi. Sebab aku ni memang super licik, tak pakai kasut kan. Lihat, handsome gila. Aku pakai selipar daripada dalam bilik je. Guys, kita orang naik skuter ni. Boleh tahan lah, kita nak pergi jalan-jalan. Let's go lah. Tengok kita pakai 360 kita, nanti kita tengok result dia. Marilah rakan-rakan. Yes, Tengok. Okay, sekali. And you did right from the start. Love you. Hi. Oh, hello. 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 Wah, tu. Look, kapal. Jalan. Fish. Yes. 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 Is it normal missing Ni gimana dek? Ada yang gimana dek? What a wonderful world.
what a wonderful world. Hey guys, so we just finished mandi. Now kita on the way ke bilik. Kita nak get ready for check out. Anak aku seluar dia hilang. Gasak lah nak. So far, what do you think about our trip? Best. Bola blok sikit. Best berenam. Best tu tadi. Kita pergi pantai nanti. Kita pergi pantai dekat lah. Kita ke pantai tu ke? Ke nak pergi? Pantai apa? Tak tahu yang ada pergi. Pantai Cahaya bulan. Kita bukan kat Kelantan. Pantai Cahaya Negeri ya? Ya, Pantai Cahaya Negeri. Dia tengah tunggu lift untuk naik atas. Bus. Oh my gosh. I can see that muka I sunburn. But Asha. Oh go. I'm going to put a lot of sunscreen. Asha. Slow on mah. Ada shoot. Jalan lagi. Hi guys. Okay, so sekarang kita dah siap. Kita dah kemas barang and why not. Korang boleh tengok our room looks like this. Kita orang datang a bit late. Supposedly kita orang dapat king. King bed. Ya? Yeah? Okay, thank you, Mami. Thank you, sayang. Okay, okay. Mami pakai. Okay, so nanti kita orang dapat king bed. Tapi sebab kita orang datang lewat malam tadi, so kita orang dapat apa yang ada sajalah. So kita orang dapat single bed. So this is how our bedroom looks like. But I just want to say to you guys that kita orang punya bilik luas weh. Like luas. Oh, kotor. I'm so sorry. Aku bukan selalu pakai kasut dalam. Tapi sebab anak aku kan. Itulah. Anyways, now kita akan pergi check out and kita akan pergi dekat pantai negeri, something like that. Let's go. Hai korang. So basically kita orang ada dekat Port Dickson Beach. Sekarang pukul 2.54 tau sebenarnya. So it's very very sunny kat tempat ni. Tapi sebab kita orang nak tunggu a bit okay sikit before kita orang boleh pergi mandi. Sebenarnya tunggulah kat tepi. Sebenarnya ramai je orang lepak kat tepi ni lah. So kat sana asyik ada camping kau. Awesome though. But the breeze. Aku boleh duduk dekat atas kat bawah pokok kelapa. Yeah. There's kelapa there. Can you see? There's a kelapa there. Put my son in my pasi. And I bought him the set untuk my pasi. Yeah, with my husband beside me. Hello, hi. Hello, hi. Hi. Vlog. Our clouds still on their faces. Of people going by. I see friends shaking hands. So I think this is gonna be my last vlog guna kamera ni. So aku akan start pakai Insta360. I'm gonna show you the feedback afterwards, the results by using that camera because I love it so much. And yeah, I'm gonna change my baju and we're gonna go mandi because we're not gonna wait any more longer. Now baru pukul, now it's already 4:20. Bye, see you again on my Insta360. What a wonderful world.